Arab Saudi berjaya melakukan penemuan bersejarah di tapak penggalian di Masjid Saidina Uthman bin Affan, Lapur Saudi Gazette. Menurut kenyataan program daerah bersejarah Jeddah, penemuan berkenaan merupakan sebahagian daripada fasa pertama projek arkeologi yang dijalankan di bandar tersebut. Dalam kenyataan itu lagi, aktiviti penggalian yang dijalankan berjaya merungkai maklumat yang berharga mengenai masjid berkenaan, termasuklah pelbagai serpihan artifak yang sebahagiannya berusia lebih 1,200 tahun. Antaranya adalah serpihan pinggan mangkuk porselen Cina daripada kurun ke-11 Hijrah dan juga seladon Cina daripada kurun ke-4 hingga 6 Hijrah. Dalam pada itu, tangki berisi dengan air bersih turut dijumpai yang dipercayai tidak disentuh selama tempoh lebih 800 tahun. Pembinaan sistem tangki air bawah tanah menjadi kebiasaan pada zaman berkenaan kerana Jeddah merupakan sebuah daerah yang selalu mengalami masalah bekalan air.